Anda sedang mendengar Syok Podcast. Syok. Duit Tepi mengungkap hubungan antara manusia dan duit. Di sebalik hubungan yang saling berkait rapat ini, Duit Tepi juga bertujuan untuk memberi pengetahuan dan kesedaran kepada kita semua tentang pemilikan, pengurusan dan juga pelaburan duit. Dan apa yang paling penting adalah bagaimana kita boleh menyumbangkan duit ini ke arah keberkatan dalam hidup kita. Pada minggu ini, kita rasa sangat bertuah kerana kita didatangi oleh seorang tetamu kehormat saya. Namanya Al-Hisham. Saya difahamkan Al-Hisham bertugas secara digital creator, MC, host dan juga presenter. Terima kasih Al-Hisham sebab datang dalam podcast Duit Tepi pada hari ini. Ya, terima kasih juga. Sudi invite kita semua datang sini. Very exciting. First time dekat Astro punya studio. Nice to meet you, Dr. Zokri. Biasanya dengar Dr. Zokri ni dengar suara sahaja. First time jumpa depan muka. Alhamdulillah. The pleasure is mine. Thank you, El. Banyak yang kita nak study dan nak kita belajar daripada El, dari perspektif El tentang apakah itu duit dan kepentingan duit dalam kehidupan kita seharian. Tetapi before we go into the details El, kita warm up sedikit. Let's get to know each other. Kita nak kenal lagi El dengan lebih lanjut. Jadi macam mana El boleh terjebak ataupun terlibat dalam kerjaya sebagai digital creator, MC, host ataupun presenter? Adakah dia datang melalui wahyu ke, mimpi ke, ataupun pengalaman yang istimewa dalam hidup El? Okay, ni sebenarnya cerita ni I think 99.9% of my audience tak tahu lagi. So this is the first time. Exclusive. Okay, sebenarnya dulu selepas SPM, El bekerja sebagai penjual vacuum. Okay. Vacuum salesman. Okay. Boleh cakap jenama ke? General lah. Okay. And then ada satu event. Yeah. Ada satu event ni, tiba-tiba satu hari tu, the event punya MC, on that day, dia tak datang. Dia disappeared. Tiba-tiba. And then my boss, dia tengah tanya each one of us, siapa boleh pegang mic, siapa yang berani yang cakap? And then me, honestly, saya ni seorang yang pemalu tau. Okay. Actually. Introvert. Is that right description? Sebenarnya. Tapi I said to myself, bila lagi nak buat? And then my friends were all saying, pergi try lah. You know what? Once in a lifetime kan? Cuba je lah. Kan? The worst that can happen is you make a mistake and everyone laugh at you. Okay. So, for me, no problem. So, I took the mic and then hari yang sama, Dr. Zokri, rezeki daripada Allah lah. Yeah. There was a talent scout. Dia nampak I tengah hosting with the mic and a vacuum in one hand tau. Vacuum one hand, microphone satu tangan. And then, he approached me and asked, hi, I'm from da-da-da-da. Would you like to do some events with me? Then that was the beginning of my MCing punya hidup lah. Oh. Funny story. Things happen by accidents, right? Luck just happens by accident. Memang rezeki. And then from one event to another, and it just word of mouth. And as you know kan, kalau company event ni, they have a circle. Yeah. So dia akan recommend you kepada agensi yang lain. Dan here we are lah. I see. Banyak dalam bahasa ataupun banyak dalam English? Both. Dua-dua pun ada. Any third language yang El tahu? Third language, Mandarin. Oh. Ya, Wohui Shuo Shanghai. Idian. Okay. Itu I surrender lah. I don't know much. I see. So again, kehidupan tu berubah just because of a few things by accidents lah, secara kebetulan. Betul. Dalam hidup kita. Tapi again, on that particular moment tu kan, apa yang menjadi keberanian El untuk took up the challenge while holding the saya tak tahu macam mana nak bayangkan kiri pegang vacuum, kanan pegang mic. Perhaps maybe itu gimmick semasa salesman. Oh, okay. So apa yang menjadi keberanian El pada ketika itu tu untuk ambil cabaran tu?
Okay, pada masa tu, but at that time, umur L pun around baru 20s lah, early 20s. So, I am a high risk taker. Okay. I sejenis orang yang tak takut. Kalau ada peluang tu, I akan ambil terus and see what happens. So, I think that has been my mindset dari dulu lagi. Alhamdulillah, thanks to my parents. If you're watching this, Alhamdulillah, kita tak boleh takut dengan peluang yang ada depan mata. Take it and see what happens. Kalau kita sejenis ataupun seorang yang fikir overthinking, kalau I buat salah macam mana kan, you will not go far. That's what my parents taught me. Yeah. Bagus. Saya rasa itu yang something yang kita boleh nak hashtagkan secara panjangnya lah. It's about taking risk in life, mengambil risiko dalam kehidupan, and I think how that we manage risk into our life. Okay, L juga sekarang ni lah, daripada MC tu dah jadi host, lepas tu jadi presenter. Sekarang ni kalau saya ikut L punya Instagram, L banyak menghabiskan masa as a digital creator, especially untuk makanan lah, terutamanya untuk makanan. Jadi for our viewers out there, untuk pendengar-pendengar kita dalam podcast Duit Tepi, boleh L ceritakan apa sebenarnya kerja digital creator ni? Okay, sebelum I masuk dalam industri digital creator pun, it was a very vague punya perkataan yang macam bagi kita keliru kan. Sebenarnya apa kerja kita? Semua orang pun post video, semua orang pun post gambar, tapi macam mana digital creator boleh jadi sebagai sesuatu career kan? So kalau terus terang, the layman punya term is you post on social media. That is your main source of income. Okay. And whether it's macam podcast, whether it's ataupun secara fizikal, ataupun ada macam-macam platform. And setiap platform ada kelebihan tersendiri. Okay. So kadang-kadang digital creator ni sekarang kita faham is orang yang depan kamera. Tetapi dalam reality ada juga digital creator yang blogger, pandai menulis pun salah satu cabang kan. So it's many. I see. Dan L adalah lebih kepada yang visual lah, yang ambil video dan video berlakon sikit-sikit lah. Sebenarnya just being myself je. Seronok kan, kita enjoy kan. Just tiba-tiba saya tercakap pasal berlakon tu kan. Just a very random or a bit out of context or naughty questions. Do you see yourself as an actor one day? Adakah L nampak and akan jadi seorang pelakon satu hari nanti? Itu Allahu alam. Tetapi ada juga orang yang pernah approach untuk masuk dalam bidang filem dan sebagainya. Tapi pada masa orang tu approach, L tengah on tour dengan my MC punya job. So dia clash. So tak jadilah. Mungkin ada hikmah dia. Macam tadi tiba-tiba terjadi digital creator. I see. Okay, so adalah possibility tu kat situ kan. Okay, L, let's go back untuk kita punya tajuk pada hari ni. Duit tepi, kita nak tengok perkaitan antara duit dan manusia. Dan saya rasa saya nak mulakan soalan ni dengan bertanya dengan satu statement. Semua orang nak makan sedap. Yes. Tapi untuk makan sedap kita perlukan duit. Maknanya semua orang juga perlukan duit. Yes. Bagi pandangan L secara peribadi, antara makan sedap, peluang untuk makan sedap dan peluang untuk memiliki sejumlah wang pada masa yang sama, L pilih yang mana dan mengapa? Okey, pada pandangan L lah, secara peribadi, lebih baik kalau ada duit dalam tangan daripada makanan yang sedap. Okey, sebab dalam realiti, makanan sebenarnya kalau kita tengok dari segi dasarnya kan, it's just to survive. It's a need, bukan a want, right? Tetapi kita tak perlu makan makanan yang sedap.
Kan, if you know what I mean. Yeah. Kita kalau makan nasi kosong pun boleh survive. Yes. Tapi kalau tak ada duit, you cannot survive. Because kita, setiap orang ada komitmen, kan, secara peribadi, ataupun ada orang ada komitmen lebih, ada family, kan, dah kahwin, ada anak dan sebagainya. So to answer your question secara terus terang, it's better to put makanan sedap kedua prioritinya. Okay. Ada duit lebih selamat. I see. Ada duit lebih selamat sebab El cakap duit adalah untuk survive. It's as a means of survival. Yes. Sama ada kita suka ataupun tidak, tetapi itulah realiti pada hari ini. Yes. Money is actually to survive. Okay. Soalan teka-teki saya. Wow. Let's go. Okay. Antara 1 hingga 10, where do you like, macam mana soalan ni macam ni, antara 1 hingga 10, Okay. El suka pada duit, antara 1 hingga 10, rate the likeness pada duit ni. Likeness. El suka pada duit antara from 1 to 10 ni paling suka lah. Okay. 1 ni paling tak suka lah. El suka nombor berapa? Okay. I bagi rating 8/10. 8/10. Okay. 8. Okay, sebab duit ni sesuatu yang sangat-sangat penting dan kita tak boleh tolak tepi. Okay, kita tak boleh ignore sebab we all perlukan duit setiap hari. Tak kiralah you buat apa, you kerja apa, adalah boleh dikatakan sesuatu keperluan, kan? Okay, tetapi pada masa yang sama, duit juga adalah satu punca masalah keluarga, masalah hubungan antara suami isteri, as you know. Macam one of the statistics kan, one of the number one reason kan, orang yang cerai is sebab kewangan. Right? So that's the downside of it. Sebenarnya it's just a transactional tool, but actually it has a lot of impact to social settings. I see. So again, saya suka nak ambil quotation daripada El. El cakap duit itu adalah sebagai satu transaksi, atau satu alat or mekanik untuk kita berhubung, and we are the one who puts value to it. Kita yang meletakkan nilai kepada sekeping kertas itu kan. Kadang-kadang warna biru nilainya begini. And macam purple tu dia tak tahu kenapa purple tu makin tinggi nilai dia kan. dalam ringgit Malaysia tu kan. Tapi saya rasa kenapa El tak letak 10/10 tu, ada sebab lain ke? Kenapa El tidak letakkan 10/10 tentang kesukaan El pada duit ataupun kepentingan duit dalam kehidupan kita? Oleh sebab kesukaan tu means yelah likeness kan, likelihood or whatever kan, because it's memang jatuh dalam kategori keperluan. Kesukaan tu is secondary. So itulah sebabnya I tak letak 10/10, because yang ni very important. Duit ni sangat-sangat penting, tetapi it's not everything. It's not everything. So I simpan that motto lah dalam my life. What is everything to you, El? Everything to me is, of course, my family, number one. Of course, religion, of course, you know. So it falls back to prinsip-prinsip secara peribadi lah. Family and, you know, religion. Being a Muslim lah. Being a Muslim. Very, very nice narrative daripada El. As for the perspective peribadi El sebagai seorang digital creator. Now, El, let's talk about your story. Sejak bila El kenal duit? Kalau boleh ingat balik lah, sejak bila
dari kecil-kecil dulu, sejak bila El kenal, oh ini duit sebenarnya, duit ni boleh buat macam ni. Okay, sejak kecil lagi El kenal duit mungkin 7 tahun. Okay. Yang El boleh ingat lah. Sebab El datang daripada family yang very humble. Okay, kita tak ada banyak duit. Yeah. Mak El is just a kindergarten teacher, and my dad business. Okay, business up and down. So pada masa tu kita dalam satu keadaan yang rumit lah dari segi kewangan. Yeah. Okay. So time tu I ingat lagi, kita lah, yelah budak kan, kita nak ice cream, kita nak coklat, kita nak burger. So pada masa tu I ingat the value of money because my mom told me, El, tak apa, hari ni kita tak boleh beli this chocolate. Yang I pun tanya kenapa. But my mom, Alhamdulillah, dia terus terang, because tak cukup duit. Okay. And I pun at that moment kan, I faham the value of money. How much that this is a luxury. Makan coklat ni walaupun coki-coki ke apa-apa pun, it ada value of money in that chocolate. Walaupun yang murah, but it is not a keperluan. Dia kemahuan. So I learned from a very young age yang, El, you don't need all these things. It is a want, kemahuan. So thanks to my mom lah. So I learned the value and appreciation. So and then the next month tu, Alhamdulillah, everything got better. Then I got that chocolate. So dia punya rasa syukur tu lain tau. So from a very young age, as I remember lah, dari 7 tahun I boleh ingat lagi. Like, oh, Alhamdulillah dapat ni right now. Sebelum ni tak boleh. Disebabkan X quantity duit yang L ada, ataupun yang mak L adalah pada ketika itu. Betul. Yang menyebabkan okay, L boleh beli coklat ataupun L tidak boleh beli coklat. Sebab nilai duit yang ada pada kita itu. Betul. And Dr. Zokri, pada masa yang sama, from that moment, walaupun everyone boleh beli pada masa tu coklat yang murah pun, tapi L tak boleh. So I memang belajar untuk tak memberi priority kepada barang, not to be materialistic also at that very young age. So Alhamdulillah, semua ada hikmah kan. Semua ada hikmah. And I think pengalaman macam tu lah sebenarnya yang saya rasa lah, this is my first time saya berjumpa dengan L. Tapi saya rasa di situlah yang membentuk pemikiran L yang secara objektif and holistic sebab money. Maknanya dengan duit tu kita boleh ada sesuatu, tapi kita juga tidak boleh ada sesuatu because disebabkan duit. Tetapi benda yang sama. Tapi kita tidak letakkan kebergantungan kita secara mutlak kepada benda yang kita nak. 100%. Betul. And to you, benda-benda yang tidak boleh dibeli dengan duit, contohnya agama, contohnya keluarga, ini yang lebih berharga kepada L lah. Yang tu memang sangat-sangat bernilai lah, priceless orang katakan. Yang itu, dari segi tu, dari perspektif yang tu, memang duit tak boleh beli. Duit tak boleh beli you keluarga. Kan? Duit tak boleh beli you agama. Keimanan. Betul. Transaksi sahaja. Okay, jom kita start nak explore pula duit and masculinity, duit dan juga kelakian. Setuju ke L kalau saya katakan kelakian itu, okay, the manness of a man itu diukur dari segi duit yang dia ada. In your personal opinion? Personal opinion. Okay, kalau kita guna perkataan tergantung kepada duit, I tak setuju. Tetapi pada masa yang sama, nak jadi lelaki ni, duit tu ada kaitan to be a man. Sebab kita nak menjadi seorang yang independent dari segi kewangan. Kedua, kita nak jadi seorang yang boleh memberi. Kalau kita nak banding dengan yang meminta, that's my prinsip lah.
I see. of being a man, kelelakian tu, for example. Banyak perkataan-perkataan positif yang keluar daripada mulut L pada hari ini. Berdikari, tanggungjawab, kebergantungan. I really learn a lot from you, L, dari segi perspektif L. Sama juga. Tentang duit. Okay, now let's talk about your career. Kita nak bincangkan career L sebagai seorang digital creator, MC, host dan presenter. Saya rasa career ni memerlukan L untuk mencari projek lah. Untuk mencari, bila bekas projek tu akan datangkan dana ataupun duit kepada L. Tapi boleh tak L share ataupun kongsi dengan kita semua, apakah tips L menguruskan duit? Saya tak tahu L ada company ke tidak, ataupun apa saja dalam akaun L tu kan. Macam mana L uruskan pendapatan dan juga uruskan perbelanjaan L, sehari ke sehari ke, bulanan ke dan sebagainya? Okay, thank you for the question. Ni soalan yang sangat-sangat best sebab I memang nak share tentang ni tau. Okay. Very important sesiapa yang kerja freelance. Okay, kepada orang yang tak tahu, L kerja sebagai digital creator ni dalam kategori freelance. Okay, pada permulaan dia lah. Okay, so cash flow, okay, dari segi cash flow ni, as you know, kita selalu nak target positive cash flow, meaning you ada yang lebih to roll around, okay, untuk orang kat luar sana. Tetapi kita tak bergaji, kita tak gaji tetap, projek pun tak tetap, tak semestinya kita dapat setiap projek yang ditawarkan. Okay, sebab kita ni dalam industri digital creator adalah hyper competitive sebab ramai talent kat luar sana. Masya Allah kan, dari segi food industry, beauty dan sebagainya. So kita competing. So apa yang kita kena jaga kalau kita tak ada a constant flow dari segi dana pendapatan kan, kita memang perlu hidup modestly ataupun humble dari segi lifestyle. That's my number one advice. So ramai in my own circle, I takkan nama sesiapa lah, tetapi dalam industri yang sama, L tengok dia orang ni setiap hari ada posting, setiap hari ada job, tapi macam mana dia punya income dia masih macam struggling, macam tak, doesn't make sense kan. Macam hari-hari you post kan, sponsored kan, contoh, tapi dia punya income tu sentiasa kurang, tak cukup untuk dia punya expenses. I got one story, boleh I share ke? Sure, go ahead. Okay, this one also mind-blowing now. Because you pernah bayang tak seorang yang naik kereta Ferrari tetapi minta loan, personal loan dari kawan dia untuk RM1,000? Doesn't make sense kan? Yes. So itu konsep yang sama. Okay, one of the story from my uncle, seorang drive Ferrari, you tak akan bayangkan, dia ni dah tak perlu duit dah, dia dah millionaire, billionaire, tapi dia perlukan RM1,000. Doesn't make sense kan? Tak masuk akal. Actually my uncle cerita balik, macam for example, walaupun dia punya revenue, dia punya pendapatan 10 juta setahun, okay, contoh, tetapi perbelanjaan dia 11 juta. It happens. Dari segi sebab dia seorang yang emotional, orang kata impulsif. Boleh jadi you're a millionaire man. You tak perlu pun worry pasal duit dah. Yes. Tapi ada juga kes-kes macam ni. True story. Apa maksud L bila kata dia macam impulsive behavior tu? For example, katakanlah sama juga dalam industri dia, businessman, project based, tiba-tiba projek yang dia dah 80% nak dapat tu tak dapat. And then bila tak dapat dia punya projek tu, your cash flow dah start tersekat, and you cannot roll for the next job. Yes. And lama-kelamaan negative cash flow, as you know, this is what happens.
Yes. Sampai you dah desperate tau. So insyaAllah, sesiapa yang tengok ni, this is very very important. Kalau boleh, I memang nak share ni dengan satu Malaysia kan, satu dunia kena tahu ni. Live within your means kan. 11 juta perbelanjaan and then 10 juta income, which is a lot. Tapi kalau mismatch, you are still negative. And you are negative by 1 million. Kita tak cukup 1 juta dalam untuk hidup kat Malaysia ni. Interesting kan? Millionaire struggling, minta kawan dia RM1,000. Macam tak masuk akal kan? Tapi masuk akal. This is a true story. Reality. Itu sebab juga macam bila ini kerja saya jugalah, bila kita advise client sometimes, bila kita macam dapat revenue tu, dia revenue tu dia ada dua cara. Satunya bila kita dah dapat LOA ataupun agreement, kita dah boleh project, okay, revenue ni masuk. Tetapi revenue tu dikira sebagai revenue bila dia dah betul-betul masuk, right? Selagi dia tak betul-betul masuk dalam bank account tu, kita tak boleh kira dia sebagai revenue. Betul, doktor. Sebenarnya I will share this dengan my wife. Selagi belum masuk bank account, jangan fikir lagi holiday ke nak beli apa ke. Because it's reality kan. Yep. Tak perlu plan lagi until dah masuk, nampak nombor tu. That's apa yang kita practice lah. Hence why you are the Minister of Finance. I suppose your wife jadi Minister of Tourism. Dia Minister Skincare. Minister of Skincare. Okay. Alright, El, in the last bit of our podcast today, kita nak cerita juga tentang keberkatan dalam mencari rezeki lah. Sebab saya rasa kita cari duit, kita urus duit, kita labur duit ni adalah untuk kita dapatkan keberkatan dalam hidup kita kan? Yeah, number one. That's number one to you. Okay. Now, apa yang LL buat untuk memastikan apa yang duit yang L dapat itu sebenarnya akan menjadikan kehidupan L dan kehidupan sekeluarga L lebih diberkati? Ada apa-apa amalan ke, tips ke that you want to share? Yes. So, yelah, apa-apa pun dalam hidup ni sementara sahaja. Dan kita kena fikir dunia dan akhirat juga. Okay, saya bukan ustaz ke apa, tapi ini reality. Okay, sebagai seorang Muslim dan so, untuk dapatkan berkat tu, kita selalu kena berusaha untuk memberi balik. Like, number one, kita kena jaga mak bapak kita. You tak akan rugi langsung mana-mana pun. And I boleh katakan kan, I am the living proof lah. The sample of dulu, memang susah tau. Memang susah. Memang McDonald tu is luxury tau. For me, bukan selalu boleh beli. But now Alhamdulillah, kita boleh belanja lagi McDonald ke apa ke. Number one, please jaga mak ayah. Sebab diorang seumur hidup diorang untuk kita. Waktu kita kecil dulu. So that's I have a soft spot also. And of course, kita kena selalu bersedekah. Tak kira berapa. Ramai orang rasa kan, in my own circle, diorang rasa macam tekanan untuk memberi sedekah yang banyak, which is a kind of a funny mindset. Sebab what I learn lah daripada ustaz ke syekh ke kan, kita kena bersedekah sampai jadi kaya. Sounds funny kan? Macam masa L first time dengar sedekah sampai jadi kaya, tapi I tak ada duit. Right? So that is satu amalan yang L mempraktikkan dalam hidup. Walaupun 10 sen, tapi setiap hari you sedekah somewhere. Tak kira mana, tak kira siapa, anywhere. Itu I think it's a amalan yang memang pegang sampai sekarang lah. Tak kira 10 sen, 1 sen, nasi kosong, belanja orang, senyum, sedekah juga, buat orang happy dengan konten. This is all cabang-cabang yang kita boleh mendapat berkat, insyaAllah. Allahualam kan. Yes. Tak kira. Because ramai orang rasa macam kalau ada 1,000 baru boleh bersedekah ke masjid. Padahal itu bukan fakta kan. Itu you punya perception. Alright, RM1 bagi.
Ada 50 sen dalam poket, bagi. Kalau you ada macam lillahi ta'ala kan, you memang tak kira apalah, bagi sahaja, tak kira amount, wallahi ya, you akan dapat ganjaran yang you tak sangka. It's memang a guarantee daripada Tuhan kan. So I memang pegang that prinsip sebab kita pernah rasa susah kan. I wish you long in this practice, Al. Dan saya mengharap dan mendoakan bahawa banyak lagi kebaikan-kebaikan yang Al boleh buat melalui jadi digital creator, MC, host dan presenter ni. Same to you, Dr. Zokri. Podcast ni pun banyak manfaat. Kan? Macam-macam ilmu kita belajar daripada real life situations. Betul. That orang tak tahu behind the scene. Orang nampak Al makan je. Tapi this is the first time orang dengar macam, "Oi, Al ni macam ni rupanya." So something new for the audience. Ya, betul. Satu benda yang baru. Okey, disebabkan L kata ini antara peluang untuk L ceritalah dengan selebih, selain daripada nampak L makan, menghirup, minum sebagainya. Dalam baki 2-3 minit ni, mungkin L ada pesanan-pesanan ikhlas ataupun macam some key takeaways yang untuk kita kongsikan dengan pendengar kita dalam siri podcast Duit Tepi. Pesanan number 1, don't give up. Walaupun you dalam keadaan yang susah macam mana pun, jangan pernah putus asa, sebab kita semua ada peluang untuk berusaha dalam bidang masing-masing. Tak kira lah, you don't have to be a digital creator to make money, to help people. Tak semua orang behind the scene, in front the scene, ada peluang untuk bermanfaat orang lain. And number 2, macam I sebut tadi lah, hidup secara sederhana, you akan lebih happy dah, lebih gembira, lebih tenang dalam hidup ni. Macam I'm sure you know Dr. Zokri, yang kita punya goal ni ketenangan. And dari segi kewangan is a big deal. Dari segi ketenangan, kalau tak ada duit, tenang ke tak? Confirm tak kan? So kita kena usaha, jangan putus asa, hidup sederhana, InsyaAllah. Terima kasih Al. Anda bersama saya Dr. Zokri Idris dan Al Hisham dalam siri podcast Duit Tepi. Duit Tepi mengungkap hubungan duit dan manusia. Di sebalik hubungan yang saling berkait rapat ini, Duit Tepi juga bertujuan untuk memberi pengetahuan dan kesedaran kepada kita tentang cara pemilikan, pengurusan dan juga pelaburan duit. Dan apa yang penting sekali sebenarnya, bagaimana untuk kita menggunakan duit untuk keberkatan dalam kehidupan kita seharian. Kita akan bertemu lagi dalam CD yang akan datang. Bye.